Assalamualaikum and hi everyone. So let's continue into 4.1 functions. So what is actually a function? A function is defined as a relation in which every element in domain, dalam erti kata lain X lah, semua yang berada dalam domain has a unique image element in the range. Okay, kalau kita nak pendekkan, dia macam ni. Setiap nilai X ada satu nilai Y. Y tak kisah sama ataupun tidak. Ataupun dalam erti kata lain, a function must be one-to-one relation or many-to-one relation. So kalau satu relation tu dia nak jadi function, dia mesti one-to-one ataupun many-to-one relation sahaja. Okay. So awak tengok daripada contoh ni, ini one-to-one. Satu nilai X ada satu nilai Y. Setiap nilai X di sini ada nilai Y dia. Sama juga, ini ayat atas ni membawa maksud setiap nilai X in the domain, dia ada satu nilai Y. Dia ada satu nilai Y. Tak kisahlah nilai Y tu sama ataupun tidak. So, X sama dengan 2, nilai Y kita C. X sama dengan 3, nilai Y kita pun C. Okey, dia sama tapi masih function. Syarat dia, setiap nilai X hanya ada satu nilai Y sahaja. Okey, so yang A ni kalau tak ada link kepada mana-mana domain di sini, tak ada masalah lah sebab syarat dia hanya pada X. Setiap nilai X hanya ada satu nilai Y sahaja. Tak kisahlah Y dia sama ataupun tak sama. Okay, let's look at some examples. Okay, so jom kita tengok contoh. So, kita tengok pada first diagram. First diagram. So, this relation is a function because every object has only one image. Ingat kalau dia nak jadi function, satu relation tu, jika dia adalah function, maksudnya setiap nilai X mesti ada satu nilai Y sahaja. Setiap nilai X, jatuh syarat pada X, okay? Dia hanya ada satu je nilai Y. Kalau nilai Y dia berbeza, tak apa. Tak ada nilai Y yang dia ada, let's say 3 dengan 4, dua-dua pergi kepada 9. Itu tak ada masalah. Asalkan satu nilai X ada satu nilai Y. Okay, so ini first diagram. Second diagram, tengok ni. This relation is not a function. Why? Because object 6 has two image. Okay, 4, macam 4 ni, image dia hanya 2. Okay, ingat ni, kalau function satu nilai X ada satu nilai Y. Okay, 6. 6 ni, bukan function, 6 ni, dia ada 2 image. X equal to 6, dia akan menghasilkan 2 dan juga akan menghasilkan 3. So, that's why ini bukan function. Okay, katakanlah Miss ubah. Let's say kita ada P, kita ada Q. So, dalam P ni ada 4 and 6. Ini contoh Miss tambah. And then kita ada 2 and 3. Okay, katakanlah 4, 2, 2. Okay. Alright. And then kita ada 6. 6, 2. 6, 2, 2. Okay. Macam ni je. So, adakah dia function? So, kita check. Kita check. Setiap nilai X mesti ada satu nilai Y. Okay. 4 nilai Y dia 2. 6 nilai dia pun 2. So, setiap nilai X
mesti ada satu nilai y. Walaupun y yang sama, tapi x tu yang tak boleh. Macam ni kan, 6 ada dua nilai y dia. Yang berbeza, tak boleh. Dia kena setiap nilai x hanya ada satu je. So, yang Miss lukis warna merah ni, ini adalah function. Ataupun kalau dalam erti kata lain, disebabkan ini adalah many to one relation. So, this is a function. Okay, so let's look at third diagram here. Okay, sini ada pembetulan. Ini salah Okay, so jom kita check adakah dia function ataupun tak. So, sekarang ni, syarat untuk jadi function, setiap nilai x mesti ada satu nilai y. Tak kisahlah y dia sama ke, berbeza ke, asalkan setiap nilai x mesti ada satu nilai y. Okay, so kita check. X sama dengan 3, menghasilkan 1. X sama dengan 6, 2. X sama dengan 9, 3. Okay. Jadi, kita boleh katakan third diagram ni, this relation is a function. Because every object has only one image. Okay, apa jadi dengan 4 ni? 4 ni tak ada masalah, dia tak ada pair pun. Jadi tak kisah. Yang penting untuk function, kita hanya tengok pada x. Setiap x mesti ada satu nilai y. Kalau y dia sama pun tak apa. Okay, macam kes yang Miss lukis merah ni lah. X berbeza, y yang sama. Masih function. Okay, alright. So let's look at our fourth diagram. Okay, gambar rajah yang keempat. This relation is not a function because object 6 has two image. Object 6 has two image. Okay, tengok Syarat untuk jadi function, setiap nilai x mesti ada satu nilai y. Tetapi dekat 6 ni, x ni dia ada dua nilai y. So, tak boleh lah. Okay. So, x ni dia ada dua nilai y yang berbeza. Tak boleh. Dia mesti, setiap nilai x mesti ada satu sahaja nilai y. Okay. Miss patah balik supaya awak tak confused. Tengok gambar rajah yang Miss lukis ni. Yang ni setiap nilai x, satu nilai y. Setiap nilai x, satu nilai y. Tapi yang ni, satu nilai x ada dua nilai y. So, this relation is not a function. Alright. So, kalau tak faham juga, awak kena tengok video ni berulang kali. Sebabnya dia akan explain. Sebenarnya boleh faham ni, awak cuba tengok semula. Okay, so kita teruskan dengan yang kedua, function notation. So, the function with the function notation, ini adalah function notation. So, function f, double dot, and then x, and then we have arrow to x. Can be written as, selalunya awak tulis yang ni. Tapi, kalau soalan kata function notation, this one. Nah, selalu pengiraan kita akan pakai yang ni lah. Tukar dalam bentuk bracket. Okay, so cara baca dia. Cara baca function ni is read as the function f maps x onto 2x. Okay, so kalau lukis dalam bentuk mapping, sepatutnya macam ni, ini x, ini 2x, function f. This one is f. Okay, so point kedua ni, fx equal to 2x is read as 2x is the image of x under function f. For example, x equal to 1,
Okey, cara nak kira dia. Kalau X sama dengan 1, awak ganti tempat X ni dengan 1. So, F1 is equal to 2 times 1. Jadi, akan dapat 2. So, objek, dalam ni objek. And then, hasil yang awak dapat ni, output ni, ini adalah image. Okay, take note, ni notes yang paling penting. Fx is also read as f of x. Jangan pula awak ingat fx tu adalah multiplication. Bukan, salah. Jangan pula awak pergi buat macam ni. Fx ni bukan, dia tak sama dengan f darab dengan x. Bukan ni. So, kalau darab nak tulis macam mana? Awak akan jumpa macam ni. F darab dengan, kalau darab dia akan tulis fx, okay, times gx. Ni multiplication. Multiplication between two function. Ataupun ada setengah tu, mungkin awak akan jumpa f plus g x. Apa maksud ni? Ini maksudnya fx, function fx tambah dengan function gx. Dia boleh letak kat dalam. Okay, so hati-hati. Take note, fx is also read as f of x. Jangan pula ingat dia adalah multiplication. Okay, jom next. So let's look at example number 2. The diagram shows the relation between two sets P and Q. Okay, so we have two sets P and Q. Soalan pertama. Explain why this relation is a function. Kenapa awak katakan relation ni adalah function? Okay, ingat. Satu relation akan jadi function jika setiap nilai X ataupun setiap objek ada satu image. Okay, setiap objek ada satu image. Tak kisahlah image yang sama ataupun berbeza. Yang pastinya setiap objek mesti ada satu image. Okay, so kita check. 4 ada satu image. 3 ada satu image. -3 also one image. Tapi dia sama. Okay, tak ada masalah. -4 pun ada satu image. Okay, dia sama dengan 4. So, tak ada problem. Asalkan setiap objek ada satu image. Image yang sama atau berbeza, tak kisah. So, cara nak tulis jawapan. Explain why this relation is a function. This relation is a function because each object has only one image. Itu cara untuk awak jawab lah. Okay, so kita tengok yang part B. Using the function notation, write down the relation between set P and set Q. Dia suruh kita buat function notation. Okay, so kita akan tengok. Okay, so let's look at part B. Using the function notation, write down the relation between set P and set Q. Okay, sekarang ni kita tengok. Let's say Miss katakan function untuk P ke Q adalah function F. So, ini semua adalah X kita lah. Jadi, F, okay, yang pertama tu F4 akan menghasilkan 1/16. Okay. F3 dia akan hasilkan 1/9. Awak tengok arrow tu. Tengok arrow ni. So, F3 akan menghasilkan 1/9. Then, kita ada F-3 will produce also 1/9.
And then f negative 4 should be 1 over 16. Okay. So sekarang kita tengok pattern sebab kita nak cuba produce equation untuk function f tu. So, apa yang sama di antara output ni, semua ni, 1, 2, 3, 4, semua ada 1 per. 1 per, 1 per, 1 per. Jadi, sepatutnya kat sini, 1 per lah. Ini pun 1 over. 1 over and 1 over. Okey, kita nak cuba kaitkan ni X ni. 4, 3, negatif 3, negatif 4 ni semua X. So, 16 adalah 4 kuasa 2. Kalau untuk 3, kita nak dapatkan 9, dia akan jadi 3 to the power of 2. Kalau untuk negatif 3, kita akan fikir negatif 3 power of 2. So, akan dapat 1 over 9. And sama juga kalau negatif 4, so negatif 4 to the power of 2. Jadinya, kalau misalnya fx, sepatutnya kita boleh teka. So, 1 over x to the power of 2. So, ini kita punya function. Relation antara set P dan juga set Q. Iaitu 1 over x square. So, as a conclusion, sebab dia nak dalam bentuk function notation, kita akan dapat f double dot x and then map to 1 over x square. So, ini jawapan kita. Okay. So, kita belajar untuk produce formula dengan tengok pattern pada map yang diberi. Example number 3. So, the diagram shows the function. Okay, now we have a function. X is not equal to 0, where P is a constant. Find the value of P. Jadi, ini kita punya function. Biasanya kita akan tukarlah. So, fx is equal to P minus x over x. Okay. Dia kata x is not equal to 0. Kenapa syarat ini kena ada? Sebab cuba imagine kalau x awak adalah kosong, persamaan kita akan jadi P minus 0 over 0. So, dia akan tinggal P over 0. Dalam maths, dalam bentuk fraction, bawah dia tak boleh 0. Kalau awak tekan calculator, dia akan keluar maths error. Kalau contoh awak tekan 2 per 0, ni tak wujud. Jadi sebab tu dia mention x is not equal to 0. Tapi tak ada apa-apa untuk soalan ni. Yang kita nak adalah cari nilai P. Okay, so function kita dah ada. Sekarang kita tengok di bahagian mapping. Okay, x2. Kalau x2, dia akan menghasilkan output dia adalah negatif 4. Ini bermaksud, daripada ni, kita tahu f2 is equal to negative 4. Okay, jadi untuk kita cari nilai P, kita cuma perlu substitute function ni, x ni dengan 2. Kenapa x ni 2? Sebab ni, our x is equal to 2. Jadi, Miss akan ganti masuk f2 is equal to, P kita tak tahu, minus 2 over 2 is equal to negative 4. Alright, so kita simplify, Miss alih ke sebelah kanan. So, P minus 2 equal to negative 8. So, P equal to negative 8 plus 2. Jadi, P akan dapat negative 6. So, this is the answer. Okay, so let's proceed into part C on how to identify function when the question give you graph. Okay, tadi kita nak kenal pasti function berdasarkan relation. Itu pun kalau ada mapping. Tapi, kalau in case soalan dia bagi graph,
Dia bagilah bentuk graf apa pun. Dia suruh identify adakah graf ini adalah satu function. So macam mana awak nak tentukan? By using vertical line test. Kalau vertical ni maksudnya satu garisan menegak lah. Okay, so kita akan draw satu line yang menegak and then kita cuba identify dia function ataupun tak. So awak tengok point yang pertama. Ni step dia. First adalah draw a vertical line parallel to y-axis. Kalau awak tengok pada diagram ni, vertical line yang dimaksudkan adalah garisan warna biru ni. Garisan warna biru putus-putus ni, dia parallel to y-axis. Ni paksi y. Maksudnya dia mesti samalah. Okay, so draw je any vertical line dekat graf kita. Graf kita yang warna purple ni. Make sure awak punya vertical line tu intersect pada graf. Jangan pula pergi draw kita punya vertical line kat sini. Tak kena graf. Paksi X dengan Y bukan graf So draw bagi kena graf. Okay. So tu yang pertama. Yang kedua, check if the vertical line, yang Miss highlight kuning ni, if the vertical line, the blue one, cuts the graph at only one point, then the graph is a function. Vertical line yang kita draw ni, potong dekat graf kita hanya pada satu tempat dan kita boleh katakan dia adalah function. Jangan pula pergi kira, so 1, 2, 3, 4, ada 4 point, jadi bukan function. No, kita tengok satu je. Tapi awak kena test pada setiap tempat lah ni. Test banyak-banyak lah. Jangan test satu tempat je. Mana tahu kat tempat lain dia intersect dua. Okay. So itu je cara dia. Macam contoh first diagram ni. Ini adalah function. Kenapa? Sebab no vertical line will cross the graph more than once. Awak draw kat sini. Ada satu je intersection point dengan graph. Awak draw kat sini pun masih satu. Draw kat sini pun satu, kat atas ni pun satu. Jadi disebabkan hanya ada satu intersection point between vertical line dengan graph, then we can say it as function. Ataupun boleh guna ayat ni. Okay. Tengok dekat diagram yang kedua. This one. Okay, let's say we have this graph. Kalau awak draw the blue line tu, the vertical line, awak draw kat sini. Nampak dia intersect dekat satu point. Jangan terus katakan dia adalah function. Awak kena test pula kat tempat lain. Macam dia draw kat sini. Nampak ada 3 persilangan. 3 point yang bersilang. Jadi, bila 3 point, maksudnya dia not a function. Because there is a vertical line that crosses the graph more than once. Ataupun awak boleh kata vertical line cut the graph at 3 points. Then the graph is not a function. Dia mesti satu point je. Okay, so ini adalah vertical line test. So let's look at example. Okay, example number 4. So consider the graph shown and state whether the represent is a function or not. Okay, so dia ada satu soalan. Dia suruh kita nyatakan adakah graf yang diberi adalah satu function. Jadinya, disebabkan dia bagi graf, kita nak check dia function ataupun tak, kita pakai vertical line test. Okay, tengok yang pertama. So, ingat ni, bila sebut graf, dia adalah yang Miss highlight color kuning ni. Paksi bukan graf Paksi adalah paksi lah. Axis ni, X dengan Y axis tu bukan. So, the yellow one is our graph. Okay. Then, kita draw. One vertical line. Let's say kita ambil blue color. Awak draw. Kalau draw kat sini. So, guna pembaris lah ya. Okay. Apa yang kita nampak? Dia ada satu point intersection antara vertical line dengan graph kita yang warna yellow tu. Kalau draw kat sini pun
masih satu intersection point antara graf dengan vertical line. Jadi, bila awak jumpa satu, maksudnya kita boleh buat conclusion. So, conclusion dia, this graph is a function. Okey, awak kata dia function. Kena nyatakan sebab. Because there is only one intersection. Buatlah ayat bagi nak tiru ayat depan pun boleh. Intersection point. There is only one intersection point between vertical line and the graph. Okay, so itu untuk yang pertama. Alright, so kita tengok yang kedua pula. Contoh yang kedua. So we have this graph. Ini kita panggil parabols. Okay, so bila sebut graph saja, yang Miss doublekan dengan color kuning ni. So x-axis and y-axis bukan graph. Alright. Jadinya, adakah dia function? So, again, kita akan ambil satu vertical line. So, kalau draw kat sini, guna pembaris satu straight line. Apa yang kita nampak? Kita ada dua intersection point. Awak draw kat sini pun, awak jumpa dua intersection point. Maksudnya, dia bukan function. Kenapa? Sebab vertical line yang kita draw dengan graph, dia intersect at more than one point. Okay, jadi kita kena tulis ayat dia. So, since, buatlah ayat dia bagi ada maksud yang sama. Since the vertical line drawn intersect the graph more than one. Since the vertical line drawn intersect the graph more than one points, thus this is not a function. Okay, so awak boleh buat ayat yang mungkin lebih sedap tapi membawa maksud yang sama. Okay, so itu je untuk video kali ini. Thank you. Assalamualaikum.